Peggy 12. Selepas 14 tahun, memang ada seorang budak yang memang suka main game. Dari sejak kecil lagi, mengisahkan tentang seorang budak yang penggemar untuk menambahkan muffin. Apabila dia pegang tu, dia akan berterabur di merata tempat seluruh dunia. Dan dunia fantasi. Tapi nenek pari-pari tu untuk mensuruh budak lelaki itu untuk selamatkan muffin itu dengan secara kumpul ke semua muffin. Ada 20 karakter dalam game ni. Tak tahu lah, yang kita kena menyelamatkan untuk menjadi muffin kenai. Assalamualaikum guys, kita kembali lagi di Haziq Channel. So untuk video kali ini kita akan main game Muffin Kenai. And so his journey began, the journey of the Muffin Knight. So kalau kau tahu game ni adalah game favourite aku masa aku main masa iPad dulu. Oh my god! Wow! Aku memang ingat lagi masa tu aku main kat iPad. Tadi aku main 2 orang gitu. Hey, I think your laptop has a thing for me. Tapi aku memang rosak sebab balik ke kampung. Saudara sepupu rosak data aku. Masuk mata. Okay, so kalau nampak kat depan ni ada gambar Muffin Knight. Bukan Muffin, pahlawan ni budak Okay, so sebelum kita start benda ni, jangan lupa bagi like, share, subscribe, okay? Okay, jom kita start main game ni. Okay, so kalau korang nak tahu, game ni ada kat version lah. Ada yang iPad dengan PC. Sekarang ni aku main kat PC lah, sebab iPad aku memang rosak dah. Lepas tu mereka pun memang iPad aku rosak ni. Rosak iPad aku. Memang rosak iPad ni. Motor buruk ni, asyik rosak je. Nah kau. Sampai hati ya kau pukul aku. Dah tiba masa kau untuk aku memberontak. Oh, marah aku ya. Selalu kau naik aku kan. Sekarang ni aku naik kau pula. Aku memang rosak iPad ni. Tengok. Memang tengok. Okay, kita start main. So kat sini kita ada beberapa option. Single player ni maksudnya kau main seorang. Multiplayer ni macam kau main dengan orang ataupun main dengan online. Tak tahu lah. Aku dah pernah cuba lagi multiplayer ni, sebab aku dah nak main dengan siapa. Dan sini ada setting kat sini. Kita tekan ni. Sini ada multiplayer, public match, friends only, info, okay. So ya, kalau aku cakap ni macam dulu lah awal-awal itu, masa 2019 hingga 2021.
Aku memang nak comeback sebenarnya yang aku cakap buat lawak itu. Ni ada play slotnya, grafik, language, tak ada bahasa Melayu, semuanya ada Korea sini. Control ni, kawalang. Kalau korang main game guna controller, saya nak cadangkan untuk korang pakai controller sebab macam masalah game ni pun memang outdated dah. Dari mana duitnya? Kita akan start. Aku kena ngafar ni, aku kena main. Aku memang nak banyak lagi main game lain-lain. Game macam Data Odyssey, Supercar, game Infinite Project. Game tu PC lama-lama tu, game nostalgia aku main je. Okay, jom kita jangan cakap banyak lagi, kita akan start game. So kat sini korang kena, kalau korang nak main game ni macam game bidak bukan bidak, bidak benda apa panggil dia, macam kalau korang lawang tu ni macam Mario lah, game Mario tapi macam lawang. Kalau korang game gini lawang musuh, selagi spawn banyak-banyak, selagi tu lah kita kena serang. Sama tak? Kalau orang cakap kena. Yes! Dari mana duitnya? Okay, gini macam macam benteng lah. It's hero time! Okay, kita dah cakap panjang lah. Aku start lah game ni, lebih panjang pula video ni. So kat sini kita ada stage, okay. Yang ni saya tak cadangkan korang main level ni sebab ada macam haiwan haram lah ni. Ya tadi Halloween ni macam tak tahu ni alien kot. Aku ngelah main game ni tempat ni lah. Aku ada kau dah kumpul semua bintang ni. Okay, jom kita start main lah. Kita akan play dulu. Okay, ni macam nak main. Kau tekan Z ni, Monkey! kau boleh kau. Wah, benda pula aku tekan ni. Sorry guys, tadi ada masalah teknik. Aku salah tekan window benda ni. Tu pergi. Kita start main pula. Ni benda toyu pula toyu mamalang ni. Mud! Bridge! Volcano! Wow. Pergi dulu. Kita akan main. Kau boleh kau tekan lama. Tengok macam karakter boleh tekan lama. Macam kuat benda ni, skill dia. Banyak toyo ni. Kau kena collect face berapa kau boleh dapat. Biasanya payah kau sebab banyak ngak musuh. Dan aku pun tak pandai sangat buat kawalan. Kejap satu pula mari. Aku kena tekan kali. Kira aku main lama pun main sikit kan. Aku buat kat bingung ni. Memang dulu aku buat main game, bila main game biasanya panjang. Ayo kau main guys, kalau kau main seorang kau kena main 2 orang biasanya. Tapi aku dah orang main 1. Oh you pula lagi. Ya oh you mana ada. Wah flower pula lagi. Payung main gini. Flower pula. Payung lah. Aku dah boleh main gini. Payung. Kalau aku main controller senang sikit. Main laju. Ya boleh kerbah. Kalau korang ada korang kena collect semua ni karakter. Payung kalau korang boleh collect semua muffin ni untuk unlock semua karakter. Aku pun dah ingat lah tegang ni. Semua karakter ni
Ni macam bentai lah. Boleh tukar macam aku cakap tadi tau. Macam hewan alien gitu. Semua sekali ada 20 dah silap aku. Ni paling OP lah. Tapi ni sekejap je boleh pakai. Kalau last time I ada. Hot list favourite aku lah saya. List favourite aku. Hot mana ni? Lagi terbaik yang ni daripada hot ni. Dia tak main sama main pelak. Ninja Kitty. Aku biasanya main game duk dengar hangat suara. Glops. Biasanya main kat telefon sekarang ni. Okay. One for the elfling, one for the gnome, and one for the wizard. And I guess we don't need this one. Semua karakter orang bertukar jadi muffin ni, dia ada ability masing-masing. Ability je. Okay. Monkey. Monyet. Okay. Ni aku dah cuba. Kalau ambil dah masing kau boleh tukar macam Thailand dan Fred. Kau jangan tukar sini, kau tukar kacau kau macam ni. Mai pula. Zombie. Oh, drop down. Okay. Dah nak lawakan dia ada Toilet grenade! Frog. Gatok. Aku pun nak main kau game apa? Crazy Hachi yang ingat game hot dulu main dulu. Game tu tak ada dah guys. Sebab Google iPhone, apa nak iPad. Zombie. Game hot lama-lama tu tak ada dah. Rasa tak lupa. Oh ni lah kali buat macam LX dan tak ni. Oh ni macam buat kau boleh tekan sekali je tak boleh buat. Ni boleh main sekali je. Wow, bahaya ni kalau aku guna ni. Kau kena elok. Kau kena elok lah setiap kalau kau melepak projectile. Macam serang kena di sini best lah belok. Kau buat mana itu ni? Ya. Tahu sekarang. Dengarlah aku main. Kau tengok lu. Jangan jauh lu. Tengok lu. Tak tahu apa aspect ratio je game punya game. Pumpkin. Nah ni list favourite aku lah. Dragon. Kau macam kau pumpkin ni untuk kau mana. Kalau kau dapat kerbau ni, kau boleh kerbau ni macam kau boleh serang sekali je macam Hot Rainbow. Belok kan belok. Okay dah. Ada banyak liver kat sini guys. Ada lagi kena unlock benda ni semua. Tengok buat sambungan geng ni ketok tengok. Okay. Aku pun tak kerti lah nak lawak kan macam dulu. Okay. Okay. So sampai saja untuk video kali ni. So jangan lupa tu bagi like, subscribe dan share. Okay. Ni kau nampak muffin ni korang tulis. Okay, itu saja untuk video kali ni. Jangan lupa untuk subscribe, share video ni kepada semua orang. Okay. Aku pun tahu nak bagi apa tu. Tengok dulu game apa aku main pula. Aku nak game apa? Letak audisi sekekau dengan kena project. Okay, tengok dulu. Okay, itu saja.